Markus bab 5. Lalu sampailah mereka di seberang laut, di daerah Gerasa. Sebaik-baik Yesus turun dari perahu, seorang lelaki yang kerasukan roh jahat keluar dari perkuburan lalu menemuinya. Orang itu tinggal di gua kubur, tiada siapa terdaya mengikatnya lagi, meskipun dengan rantai. Berkali-kali dia dirantai dan dibelenggu, tetapi dapat diputuskannya rantai itu dan dipatahkannya belenggu itu. Tiada seorang pun dapat menguasainya. Siang malam dia merayau di perkuburan dan di bukit, sambil menjerit-jerit dan mencederakan badannya dengan batu. Dari jauh dia melihat Yesus, lalu lari mendekatinya dan sujud di hadapannya. Orang itu berseru dengan suara keras, "Ya Yesus, Anak Allah yang Maha Tinggi, apa urusanmu dengan aku? Demi Allah, jangan seksa aku." Kerana sebelumnya Yesus berkata kepadanya, "Roh jahat, keluarlah kamu daripada orang ini." Kemudian Yesus bertanya kepadanya, "Siapakah namamu?" Orang itu menjawab, "Legion, karena kami ini ramai sekali." Dia memohon sungguh-sungguh kepada Yesus supaya tidak menghalau mereka keluar dari kawasan itu. Berdekatan tempat itu ada kawanan babi yang sedang mencari makan di lereng bukit. Roh-roh iblis itu memohon kepada Yesus, "Suruhlah kami pindah kepada babi itu. Biarlah kami masuk ke dalam tubuh babi itu." Yesus bersetuju, lalu roh-roh jahat itu keluar dan masuk ke dalam tubuh kawanan babi itu. Kesemua babi itu, kira-kira 2000 ekor, terjun dari tepi cunuram ke dalam laut lalu mati lemas. Penjaga-penjaga babi itu lari, lalu menyebarkan berita itu di bandar dan di desa. Para penduduk pun keluar hendak melihat apa yang telah terjadi. Mereka menghampiri Yesus, lalu melihat orang yang tadinya dirasuk legion daripada roh iblis itu, kini duduk diam, sudah berpakaian dan ternyata siuman. Mereka semua pun ketakutan. Semua yang telah menyaksikan kejadian itu menceritakan segala-galanya tentang orang yang kerasukan roh iblis dan kawanan babi itu. Oleh itu, mereka meminta Yesus meninggalkan daerah itu. Ketika Yesus menaiki perahu, orang yang tadinya dirasuk roh iblis itu memohon kepadanya supaya dia dibenarkan menyertainya. Tetapi Yesus tidak membenarkannya. Sebaliknya berkata, "Pulanglah kepada keluargamu, kepada orang sekampungmu. Beritahu mereka betapa besarnya pertolongan Tuhan bagimu dan bagaimana Dia telah berbelas kasihan kepada kamu." Orang itu pun mula menjelajahi daerah 10 kota dan menceritakan segala yang telah dilakukan oleh Yesus untuknya. Mereka semua kehairanan. Setelah itu, Yesus kembali menyeberang laut dengan perahu. Setibanya di pantai sebelah sana, dia dikerumuni orang yang ramai sekali. Datanglah seorang bernama Yairus, ketua Samaah di situ. Ketika dia melihat Yesus, dia sujud di hadapannya dan merayu, "Anak perempuanku sakit tenat, hampir mati. Tolonglah datang letakkan tanganmu padanya, supaya dia sembuh dan dapat terus hidup." Yesus pun pergi bersama Yairus. Begitu ramainya orang yang mengikut Yesus, sehingga dia diasak dari semua pihak. Di situ ada seorang wanita yang menghidap penyakit pendarahan selama 12 tahun. Dia telah menghabiskan segala hartanya untuk dirawat oleh ramai tabib, tetapi tidak sembuh, tetapi semakin parah keadaannya. Wanita itu telah banyak mendengar tentang Yesus. Oleh itu, dia masuk ke tengah-tengah orang ramai itu dan mendekati Yesus dari belakang, lalu menyentuh jubahnya. Kiranya dapat kusentuh jubahnya, Kata wanita itu. tentu aku akan sembuh. Dengan serta-merta, pendarahannya berhenti. Dia merasakan badannya sudah sembuh. Pada saat itu, Yesus sadar ada kuasa yang telah keluar daripadanya, lalu dia bertanya, "Siapa yang menyentuh jubahku?" Para muridnya berkata, Lihatlah orang berasa-asa di sekeliling engkau. Bagaimana engkau boleh bertanya siapa yang menyentuhmu? tetapi Yesus memandang sekelilingnya, mencari orang yang telah menyentuhnya itu. Wanita itu mengetahui apa yang telah terjadi kepada dirinya. Dia gemetar ketakutan, lalu tampil dan sujud kepada Yesus, serta menceritakan segala-galanya. Yesus berkata kepadanya, "Hai anakku, imanmu telah menyembuhkanmu. Pergilah dengan sejahtera dan sembuhlah daripada penyakitmu." Sedang Yesus berkata-kata itu, beberapa orang pesuruh datang daripada keluarga ketua Samaah dan memberitahu Yairus, "Anak perempuan Tuhan sudah meninggal. Usahlah Tuhan susahkan guru lagi." Yesus tidak menghiraukan kata-kata itu.
Dia berkata kepada ketua Saumaah, "Jangan takut, percaya sahaja." Lalu Yesus tidak membenarkan sesiapapun mengikutnya, kecuali Petrus, Yakobus, dan Yohanes, saudara Yakobus. Apabila tiba di rumah ketua Saumaah, Yesus melihat keadaan yang kelam kabut dan mendengar ratap tangis yang kuat. Yesus masuk lalu berkata kepada mereka, "Mengapa kelam kabut dan menangis? Anak itu tidak mati, cuma tidur." Tetapi mereka mentertawakan Yesus. Setelah menyuruh mereka semua keluar, Yesus mengajak ibu bapa anak itu dan murid-muridnya masuk ke bilik tempat anak itu terbaring. Yesus memegang tangan anak itu, lalu berkata kepadanya, "Talita kum." Maksudnya, "Anak perempuan, aku berkata kepadamu, bangunlah." Anak perempuan yang berusia 12 tahun itu segera bangkit lalu berjalan. Mereka semua sungguh kagum. Tetapi dengan tegas, Yesus melarang mereka memberitahu sesiapa tentang perkara itu, lalu menyuruh mereka memberi anak itu makan. Markus bab 6. Yesus beredar dari situ, lalu pulang bersama murid-muridnya ke kampung halamannya. Pada hari Sabat, dia mulai mengajar di Saumaah. Ramai di situ heran mendengar ajaran Yesus. Dari manakah dia memperoleh semua ini? Tanya mereka. Apakah kebijaksanaan yang ada padanya? Bagaimanakah dia dapat melakukan mukjizat? Bukankah dia ini tukang kayu, anak kepada Maria, saudara kepada Yakobus, Yoses, Yudas, dan Simon? Bukankah saudara-saudara perempuannya tinggal di sini? Oleh itu, mereka enggan menerimanya. Yesus berkata kepada mereka, Seorang nabi dihormati di mana-mana kecuali di kampung halamannya, antara sanak saudaranya dan dalam keluarganya sendiri. Dia tidak dapat melakukan satu mukjizat pun di situ. Dia hanya menyembuhkan beberapa orang sakit dengan meletakkan tangannya pada mereka. Dia sungguh heran bahwa mereka tidak percaya. Selepas itu, Yesus pergi ke kampung-kampung di sekitar itu dan mengajar. Dia memanggil muridnya yang 12 itu, lalu mengutus mereka berdua-dua, serta memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat. Perintahnya kepada mereka demikian. Jangan bawa apa-apa dalam perjalanan, kecuali sebatang tongkat, roti pun jangan, beg pun jangan, uang dalam tali pinggang pun jangan. Pakailah capal, tetapi jangan pakai 2 helai baju. Yesus berkata lagi, Apabila kamu disambut di sesebuah rumah, menetaplah di situ hingga kamu beredar dari bandar itu. Sebaliknya, jika penduduk sesuatu bandar enggan menyambutmu atau mendengar kata-katamu, pergilah dari situ dan kebaskanlah debu daripada tapak kakimu sebagai kesaksian terhadap mereka. Murid Yesus yang 12 itu pun pergi, menyampaikan berita bahwa manusia harus bertaubat. Mereka menghalau banyak roh iblis dan menyapukan minyak pada ramai orang sakit serta menyembuhkan mereka. Raja Herodes mendengar tentang kejadian itu karena nama Yesus sudah terkenal di mana-mana. Ada orang berkata, Yohanes Pembaptis telah dibangkitkan daripada kematian. Itulah sebab dia mempunyai kuasa melakukan mukjizat. Yang lain berkata, Dia ini Elia. Ada pula yang berkata, Dia ini nabi, seperti nabi zaman dahulu. Ketika mendengar hal demikian, Herodes berkata, Dia itu Yohanes yang kepalanya telah kupancung, tetapi dia hidup semula. Sebabnya, memang Herodes telah memberikan perintah supaya Yohanes ditangkap, diikat, dan dipenjarakan. Herodes berbuat demikian karena Herodias, istri kepada saudaranya Filipus, yang telah dikawininya. Yohanes pernah menegur perbuatan Herodes itu. Mengambil istri saudaramu sebagai istrimu adalah haram. Akibatnya, Herodias menaruh dendam terhadap Yohanes dan hendak membunuhnya, tetapi hasratnya terhalang. Karena Herodes takut akan Yohanes. Herodes tahu Yohanes seorang yang benar dan suci. Oleh itu, dia melindungi Yohanes. Herodes juga suka mendengar kata-kata Yohanes, meskipun kata-kata itu membuatnya sangat gelisah. Akhirnya Herodes mendapat peluang apabila Raja Herodes mengadakan jamuan hari jadinya untuk semua pegawai tinggi kerajaan, panglima, dan tokoh masyarakat Galilea. Anak gadis Herodias menari dan menghiburkan Herodes serta tetamunya. Oleh itu, Raja berkata kepada gadis itu, Mintalah daripadaku apa sahaja yang kamu ingini, dan akan kuberikan kepadamu. Dia menyambung dengan sumpah, Apa sahaja yang kamu minta akan kuberikan kepadamu.
walau separuh kerajaanku sekalipun. Gadis itu pergi bertanya kepada ibunya. Apakah yang patut ku minta? Jawabnya. Kepala Yohanes Pembaptis. Gadis itu segera kembali kepada raja dan berkata, Aku mau kamu berikan kepadaku kepala Yohanes Pembaptis di atas talam sekarang juga. Lalu raja amat berduka cita, tetapi apakan daya, dia telah bersumpah di hadapan semua tetamunya. Oleh itu, dia tidak mau menolak permintaannya. Dia pun memberikan perintah kepada askar supaya membawa kepala Yohanes. Askar itu pergi ke penjara, lalu memancung kepala Yohanes. Dia membawa kepala itu di atas talam dan menyerahkannya kepada gadis itu. Lalu gadis itu menyerahkan kepala Yohanes kepada ibunya. Apabila murid-murid Yohanes mendengar perkara itu, mereka datang dan mengambil jenazah Yohanes, lalu mengebumikannya di dalam kubur. Kemudian, rasul-rasul kembali berkumpul dengan Yesus dan melaporkan segala yang telah dilakukan serta diajarkan mereka. Orang yang datang dan pergi di situ begitu ramainya sehingga Yesus dan murid-muridnya tidak sempat makan. Oleh itu, Yesus berkata kepada murid-muridnya, Marilah ke tempat yang sunyi, supaya kita dapat bersendirian dan berehat sebentar. Mereka pun bertolak dengan perahu ke tempat yang sunyi. Tetapi pada waktu mereka bertolak, ramai orang melihat dan mengenal mereka. Orang dari semua kota berlari ikut jalan darat supaya sampai di tempat yang dituju itu sebelum Yesus dan murid-muridnya. Apabila Yesus turun dari perahu dan melihat orang ramai di situ, hatinya berbelas kasih terhadap mereka karena mereka ibarat domba tanpa gembala. Dia pun mulai mengajar banyak perkara kepada mereka. Ketika hari sudah petang, para murid Yesus datang kepadanya dan berkata, Hari sudah hampir malam dan kawasan ini terpencil. Suruhlah semua orang ini pergi supaya mereka ke pekan atau ke kampung yang berdekatan untuk membeli makanan. Tetapi Yesus menjawab, Kamu berilah mereka makan. Para muridnya bertanya, Haruskah kami pergi membeli roti berharga 200 keping uang dinar untuk memberi mereka makan? Yesus bertanya, Pergilah, lihat berapa banyak roti yang ada pada kamu. Setelah mereka memeriksanya, mereka berkata, 5 buku roti dan 2 ekor ikan. Yesus mengarahkan mereka supaya menyuruh semua orang di situ duduk berkelompok-kelompok di atas rumput. Mereka pun duduk dalam kelompok. Ada yang 100 orang sekelompok dan ada yang 50 orang. Setelah Yesus mengambil 5 buku roti dan 2 ekor ikan itu, dia menengadah ke langit dan mengucap syukur. Kemudian dia memecah-mecahkan roti itu dan menghulurkannya kepada murid-muridnya untuk diberikan kepada orang ramai itu. Dia juga membahagikan 2 ekor ikan itu kepada mereka semua. Mereka semuanya makan sehingga kenyang. Para muridnya mengumpulkan lebihan makanan dan ikan sebanyak 12 bakul. Jumlah orang lelaki yang makan itu kira-kira 5.000 orang. Yesus segera mengarahkan murid-muridnya pergi dahulu dengan perahu ke Betsaida di seberang laut, sementara dia menyuruh orang ramai itu pulang. Setelah mereka pergi, Yesus naik ke bukit untuk berdoa. Apabila hari sudah malam, perahu para murid Yesus sudah sampai ke tengah laut, sedangkan Yesus seorang diri di darat. Yesus melihat murid-muridnya bersusah payah mendayung perahu, karena angin bertiup dari arah bertentangan. Kira-kira antara dini hari dan subuh, Yesus berjalan di atas air menghampiri mereka. Dia hendak mendahului mereka. Tetapi ketika mereka terpandang dia berjalan di atas air, mereka menyangkanya hantu lalu mereka berteriak-teriak. Mereka ketakutan melihat Yesus. Tetapi dia segera berkata kepada mereka, Tabahkanlah hatimu, aku Yesus. Jangan takut. Dia naik ke perahu mereka, lalu angin pun teduh. Para muridnya heran tercengang. Mereka masih belum mengerti apa sebenar yang berlaku dengan roti itu, karena hati mereka masih keras. Mereka menyeberang hingga tiba di Genesaret. Di situ, mereka menambat perahu itu. Sebaik-baik mereka turun dari perahu, orang mengenal Yesus. Lalu berlari ke serata kawasan dan membawa orang sakit yang terbaring di atas tikar kepadanya, di mana-mana sahaja dia berada. Di setiap tempat yang dikunjunginya, baik di kota, di pekan, maupun di kampung, penduduk di situ membawa orang yang sakit ke pasar. Mereka memohon agar sekurang-kurangnya Yesus membenarkan mereka menyentuh hujung jubahnya. Semua yang menyentuhnya terus sembuh.